Tuan Mak. Terima kasih. Seterusnya saya ingin mempersilakan Yang Berhormat Datuk Haji Mahfuz bin Haji Omar. Terima kasih uh, Datuk Yang Berhormat soalan saya soalan yang keempat. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih. Datuk Yang Berhormat, terima kasih Yang Berhormat Kuat Sena membangkitkan berkenaan dengan jumlah majikan yang perlu dikenalpasti. Jadi Tuan Yang Berhormat, untuk makluman Dewan, yang melihat ini setakat 30 bulan Oktober 2020, Perkeso telah menerima 331,950 permohonan majikan yang melibatkan 2.7 juta pekerja. Sebanyak 11.9 bilion telah dimanfaatkan oleh para majikan melalui program subsidi upah atau PSU. Berdasarkan sistem rekod insurans pekerjaan, SIP, Sehingga 30 Oktober 2020, Keso telah menerima sebanyak 345 kes aduan terhadap majikan mengenai bayaran di bawah program subsidi upah yang melibatkan jumlah sebanyak 19,986,200. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, bayaran kepada majikan yang terlibat dalam tuntutan palsu ini pihak KSM melalui IPKESO akan menggantung buat sementara waktu sehingga siasatan ke atas aduan-aduan tersebut selesai. Dalam menangani masalah tuntutan palsu ini, PKESO bekerjasama dengan bahagian perundangan iaitu Kementerian Sumber Manusia bagi mengenal pasti tindakan undang-undang yang boleh diambil ke atas majikan yang tidak mematuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan. Seperti mana kenyataan akhbar saya dua minggu yang lepas pihak kerajaan melalui KSM tidak akan bertolak ansur dengan tuntutan-tuntutan palsu yang dibuat oleh para majikan ini dalam perkembangan yang sama daripada aduan yang diterima 155 kes tuntutan palsu dan salah guna PSU ataupun uh, program subsidi upah ini telah dikenal pasti oleh Pekeso ...untuk tindakan menuntut kembali bayaran daripada majikan-majikan tersebut. Tuan Yang Di-Pertua... ...daripada jumlah keseluruhan aduan, terdapat sebanyak 190 aduan... ...ataupun kes masih dalam proses siasatan... ...dan mendapat maklumat lanjut daripada pengadu yang membuat aduan. Bila berlaku aduan... Jika majikan didapati melakukan tuntutan palsu ataupun penipuan, majikan berkenaan boleh didakwa di bawah seksyen 415 dan seksyen 471 Kanun Keseksaan Penal Code. PkSU juga telah bekerjasama dengan pihak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM dan beberapa kes masih dalam tindakan siasatan. Jadi PkSU akan meneruskan lagi perkongsian maklumat dengan SPR dengan SPRM dan melengkapkan agar siasatan dapat dimulakan ke atas majikan-majikan yang gagal mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan di bawah program subsidi upah. Sekian terima kasih. Terima kasih. Tuan Yang Amat. Terima kasih Dato' Yang Dipertua. Terima kasih rakan saya Yang Umat Timbalan Menteri. Saya bersetuju bahawa tindakan tegas yang dibuat oleh Kementerian Sumber Manusia melalui perkeso kepada penipuan ini kepada penipuan tuntutan apa nama PA bawah program PSU ni. Cuma saya nak sebut di sini bahawa saya juga melihat bahawa tuntutan palsu itu dibuat menggambarkan juga kita harus terima bahawa dia menggambarkan bahawa syarikat itu bermasalah. Syarikat sekarang ni kesan daripada COVID-19 ini memang banyak syarikat bermasalah bertepatan dengan apa yang disebut pada 9 hari bulan baru-baru ini oleh Menteri Pembangunan Usahawan menyatakan bahawa 32469 syarikat SME telah pun ditutup telah pun ditutup daripada Mas sehingga September baru-baru ini bermakna bahawa kalau 30469 syarikat ini Puratakan 50 orang pekerja bermakna bahawa sejuta orang telah kehilangan pekerja. Kalau 20 orang bermakna 649,380 orang pekerja telah hilang pekerjaan. Jadi bagaimana program PSU ini dapat memastikan supaya pengekalan pekerjaan itu dapat dibuat memastikan supaya majikan-majikan mengekalkan adakah kerajaan bersedia untuk uh, meningkatkan lagi bayaran PSU itu melebihi sekarang ini baru 25% daripada gaji penengah berbanding dengan Singap Singapura 75% daripada gaji-gaji penengah. Jadi kalau belanjawan 20 2021 ni 600 ringgit saja. 600 ringgit saja bermakna 25% daripada gaji penengah. Adakah kita bersedia untuk menaikkan semula kepada sekurang-kurangnya 1200? Kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kuat yang juga uh, bekas mentor saya dulu. Alhamdulillah uh, dengan perkara yang dipangkitkan, ialah kita banding dengan Singapura. Singapura penduduk dia saja pun 5 juta, apa ni Malaysia penduduk apa pekerja saja 7.1 juta yang yang terlibat. Jadi perbandingan ini kita kita belah apple dengan apple, kita jangan bagi banding apple dengan orange. Tapi di segi pelaksanaan oleh kerajaan Malaysia dengan kita melaksanakan program-program uh, yang disebut tadi nanti saya akan sebut satu-satu. Uh, memang kita sedang mengatasi masalah yang dihadapi oleh majikan. Majikan memang Uh, seluruh dunia bukan tak Malaysia saja bila pandemik Covid-19 ini uh, menyerang tanpa ada uh, isyarat awal kepada setiap negara dalam dunia ini jadi Malaysia juga terlibat secara langsung jadi apabila perkara ini berlaku kita telah melancarkan program-program pro program terhadap majikan dan juga pekerja employer employees yang dilaksanakan melalui seperti mana ERP employment retention program ERP yang di, sehingga 30 Oktober 2020. Jadi di selain daripada itu program subsidi upah. Ini semua untuk membantu majikan-majikan disebutkan tadi. Majikan tentu ada masalah. Tetapi kita tak mau dalam pandemik COVID-19 ini majikan mengambil kesempatan di dalam kita semua menghadapi satu serangan yang tidak nampak, musuh yang tidak nampak. Jadi dalam masalah ini kita membantu juga majikan, kita membantu juga pekerja dengan program seperti program subsidi upah 2.0 penjana prihatin. Jadi kita tak mahu mana-mana pihak mengambil kesempatan di kala kerajaan dan juga rakyat sedang menghadapi satu serangan daripada musuh yang tidak nampak. Sekian terima kasih.